Oke, teman-teman, jom kita makan malam. Kan. Cuk ubi goreng, rebung. Batang keladi, guys. Sup. Dan goreng. Ubi. Aduh. Sop lah. Dia kelangiat tu nenek.
Dia yang pakai suap. Sih. Oke, gitu. Kantuk muka dekat pun yang kami ketuk. Ini ada tulang. Mana kantuk ni? Okay guys, takkan saya video saya bersama Inak Tuai malam ni. Jangan lupa share, komen dan subscribe. Okay, atur channel. Bye-bye.